Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini, saya akan menerangkan tentang surah Al-Mulk. Sebelum itu, saya ingin memperkenalkan nama saya, Nurul Afika binti Khairul, kelas R1B. Kenapa daripada awal-awal surah Al-Mulk ni cerita pasal kebesaran Allah, tiba-tiba cerita pasal syaitan dan pasal orang-orang kafir yang akhirnya masuk ke dalam api neraka? Apa kaitannya? Kaitannya ialah pada ayat sebelumnya sudah menerangkan tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala yang depan mata orang-orang kafir. Tapi diorang tetap kafir. Sebab apa? Sebab hati mereka telah tertutup. Jadi Allah nak bagi tahu yang mereka ni diazab sebab dalam hati mereka ada kufur ataupun ada penghadang yang menghalang mereka untuk melihat dan berfikir tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat sebelum ini juga Allah ada menggambarkan azab api neraka. Antaranya ialah idza ulqu fiha sami'u. Bila dia dicampak ke dalam api neraka, neraka itu mengeluarkan suara apa? Suara syahiqan, iaitu suara neraka. Jadi, di situ menunjukkan bila neraka ada suara dan marah, ia menunjukkan suasana dekat dalam tu sangat menakutkan. Kenapa Allah nak tunjuk yang suasana dekat dalam api neraka tu sangat menakutkan? Sebab rahmat Allah kepada manusia. Allah tak nak manusia ni masuk ke dalam api neraka. Jadi Allah sebut detail. Jadi kalau kita faham, kita mesti akan berasa takut. Kita juga akan takut untuk melakukan perkara yang akan membawa kita masuk ke dalam api neraka. Seterusnya saya akan menggabungkan ayat ke-8 hingga ke-10. Tamayyazu minal ghaiz. Neraka itu hampir pecah sebab marah. Marah kepada siapa? Marah kepada orang kafir kerana hati mereka telah tertutup. Mereka tidak boleh melihat kebesaran Allah. Sedangkan tanda kebesaran Allah sudah cukup banyak dan jelas. Kemudian Allah kata, kullama ulqiya fiha. Setiap kali mereka dicampak ini juga satu penghinaan sebab ahli neraka dicampak, bukan dipersilakan ke dalam api neraka. Faujun sa'alahum khazanatuha. Pula ialah apa yang berlaku. Penjaga-penjaga neraka itu bertanya kepada ahli neraka. Alam ya'tikum. Tidakkah datang kepada engkau nazirun, orang yang memberi peringatan seperti apa yang mengingatkan kita kepada Tuhan? Mungkin dia rasul, mungkin dia ustaz, mungkin dia tok guru dan mungkin juga dia orang biasa. Kemudiannya, qalu bala qad ja'ana. Kemudian mereka menjawab, sesungguhnya ada yang datang untuk memberi peringatan kepada mereka, iaitu nazirun, pemberi peringatan seperti ustaz, ceramah agama yang ada dekat dalam TV pun ada. Fakadzabna, lalu kami telah dustakan pemberi peringatan. Mereka berkata, memang kami tahu, tapi kami kata ni semua penipu. Dan lagi teruk, waqulna, kami kata juga, ma nazzalallah, Allah tidak menurunkan dari min syai'in, apa pun. Sebab mereka cakap Nabi itu penyair. In antum illa fi dhalalin kabir. Tidakkah kamu kat sini membawa maksud orang yang beri peringatan tadi, melainkan dalam kesalahan yang besar. Orang kafir kata kepada orang beriman yang sesat. Pengajaran kat sini, orang yang suka menyesatkan orang ialah orang yang sesat. Manakala orang yang beriman tidak pernah menyesatkan orang. Mereka hanya membetulkan orang yang sesat. Kemudian Allah ada menyatakan mereka nadhirun, dah sampai. Bukti kebesaran Allah dah banyak, tapi mereka masih mendustakan dan mereka menuduh nazirun itu sesat. Jadi Allah pun merakamkan yang benda belum berlaku sebagai peringatan kepada kita. Seperti ayat ini yang membawa maksud waqalu, mereka menyesal, lau kunna, jikalau adalah kami dulu, nasma'u, masa kami kat dunia dengar, atau au na'qilu,
kami berakal, ma kunna fi, tidaklah kami dalam golongan apa? Ashabis sa'ir, penghuni-penghuni neraka. Apa yang Allah nak beritahu kat sini? Ialah punca ahli neraka masuk ke dalam api neraka kerana bila kita dah dengar, mesti kita akan faham dan berfikir. Kalau kita dengar tapi tak faham atau buat-buat faham, maksudnya dalam Islam kita belum betul-betul dengar. Sebab dalam Islam, kalau kita dah dengar, mesti kita akan buat. Akhir kata, yang baik datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk datang dari diri saya sendiri. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.